Jabatan Tanian Sarawak masih memerlukan 6.5 juta ringgit untuk menambah baik kemudahan dan infrastruktur di pusat penyelidikan ikan terubuk di Lingga Seri Aman. Menurut Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabu anak Numpang, peruntukan tambahan itu akan digunakan untuk membeli peralatan saintifik, tangki ternakan berkualiti tinggi dan peralatan lain dalam proses penyelidikan dan pembangunan ikan terubuk. Beliau menjelaskan dana untuk tujuan itu sudah pun dipohon daripada Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani melalui beberapa surat menerusi Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak dan timbalannya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi baru-baru ini. Tan Sri Jabu menyatakan perkara ini ketika merasmikan Seminar Bidang Ekonomi Utama Nasional NKEA Aquaculture, Projek Penggerak Ekonomi EPP4 Pembangunan Aquaculture Sangkal Secara Bersepadu dan Amalan Pertanian Baik Aquaculture atau MyGap di Kuching. Dalam perkembangan berkaitan beliau memberitahu Kementerian Pemodenan Pertanian akan terus berusaha mendapatkan kapal perona laut dalam yang baharu untuk Jabatan Perikanan bagi menggantikan kapal perona KK Manjong yang tidak lagi beroperasi sejak 2011. Kapal perona ini amat penting untuk pemantauan aktiviti perikanan laut dalam terutama membabitkan pencerobohan nelayan asing dan penangkapan ikan secara haram. Sementara itu, bercakap kepada pemberita selepas perasmian tersebut, Tan Sri Jabu memberitahu sebanyak 15 lesen menangkap ikan laut dalam di Pairan Sarawak telah dibatalkan oleh Jabatan Perikanan. Manakala sejumlah 20 lagi pemegang lesen yang sama telah diberi surat tujuh sebab mengapa lesen mereka tidak harus dibatalkan. Terdapat 163 lesen menangkap ikan laut dalam dikeluarkan di Sarawak termasuk 95 lesen membabitkan nelayan di Tanjung Manis. Sementara itu, Ketua Pengarah Jabatan Perikanan Dato Ismail Abu Hassan memberitahu sejumlah 249 juta ringgit geran infrastruktur bidang ekonomi utama nasional NKEA Aquaculture telah dibayar oleh Jabatan Perikanan bagi membantu mereka yang berminat dalam industri aquaculture. Pada tahun lalu, pihaknya merekodkan lebih daripada 53 ribu tan metrik hasil tenakan dengan nilai hampir 1 bilion ringgit. Jelasnya 28 syarikat peneraju tiga projek penggerak utama EPP di bawah NKEA Aquacutul iaitu EPP 3, Pembangunan Rumpai Laut, EPP 4, Pembangunan Aquacutul Sangkal secara bersepadu dan EPP 6, Pembangunan Zon Industri Aquacutul secara bersepadu juga telah membuat komitmen pelaburan berjumlah 2.46 bilion ringgit. Pelaburan swasta ini bakal memberi impak yang besar dalam industri akuakultur, terutama dari segi pembangunan kawasan, pengenalan teknologi akuakultur, peningkatan pengeluaran akuakultur dan penyediaan peluang pekerjaan. Teks ucapan beliau disampaikan oleh timbalannya Zulkafli Rashid. Kerajaan menyasarkan untuk meningkatkan pengeluaran akuakultur sebanyak 1.47 juta tan metrik iaitu menyumbang sehingga 50% daripada jumlah pengeluaran ikan negara menjelang tahun 2020. Presiden Parti Tenaga Rakyat Sarawak, Teras Tan Sri William Mawan Ikom menyerahkan kepada Ketua Menteri Tan Sri Adenan Haji Satem untuk menentukan jumlah kerusi yang akan diperuntukkan kepada Teras pada pilihan raya negeri PRM ke-11 akan datang. We cannot say we contest. I I nominate our, our candidate. We nominate ourselves. This is not our culture bercakap pada siaran media di ibu pejabat teras di Kuching beliau memberitahu teras turut mengintai untuk bertanding di 8 kerusi pilihan raya negeri termasuk di 11 kawasan baharu yang diwujudkan melalui persempadanan semula suruhanjaya pilihan raya SPR We Also um uh, uh monitoring very closely the, the coming into existence of the new areas new boundaries um uh, in a proactive manner and this is for the sake of getting the rakyat support getting the people uh, fully informed uh, on the government's or uh, on the Barisan's next move. We like to play our role effectively as a loyal member of the Barisan National. Setakat ini teras mempunyai enam kerusi iaitu satu kerusi parlimen dan lima kerusi Dewan Undangan Negeri. Kerusi-kerusi tersebut Parlimen Seratok, Dun Pakan, Dun Tasik Biru, Dun Berkedu, Dun Marudi dan Dun Batu Danau. Angkatan Tentera Malaysia ATM khususnya Tentera Darat bersama dengan Agensi Kerajaan Negeri akan terus melaksanakan program di bawah Pelan Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS bagi manfaat rakyat terutama yang kurang bernasib baik yang tinggal di kawasan pedalaman. Menurut Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Muhammad Zaki Haji Mokhtar, antara bantuan yang disediakan termasuk program pemeriksaan kesihatan dan pergigian. Kami akan terus berusaha untuk melaksanakan projek ini bagi kita sama-sama menjayakan, menyediakan kemudahan dan juga bantuan kepada keluarga kita yang berada di kawasan pendalaman. InsyaAllah. Beliau bercakap kepada pemerintah semasa sambutan Hari Raya Aidilfitri Pemerintah Medan Timur Tentera Darat di Kempen Risen Kuching. Turut hadir pada majlis ini yang di-Pertuan Negeri Tun Pengen Sri Abdul Taib Mahmud serta isteri Tok Puan Datuk Sri Ragat Kudi Taib. Lebih seribu warga ATM termasuk anggota Tentera Udara di Raja Malaysia dan Tentera Laut di Raja Malaysia menghadiri majlis tersebut. Pada majlis berkenaan, Tun Pahin Sri Taib turut menyerahkan sumangan kepada 25 anggota tentera yang tercedera semasa bertugas demi mempertahan kedaulatan negara. Kerjasama dalam kalangan kaki tangan jawatan penyiaran penting bagi memastikan kelancaran tugas dan tanggungjawab dilaksana dengan lebih berkesan. Ahli Parlimen Sibuti Amal Lai Bujang memberitahu beliau menghargai usaha dan kerjasama daripada RTM dalam membantu wakil rakyat menyalurkan maklumat sahih dan tepat selain menyampaikan dasar-dasar kerajaan kepada rakyat. Beliau berkata pada majlis Ramah Tamak Aidil Fitri dan majlis Jasa Mudi Kenang di RTM Miri. Pada majlis ini, dua orang kaki tangan RTM Miri yang akan bersara diraihkan. Turut diadakan majlis perpisahan mantan pengurus stesen RTM Miri, Montegamri Montahal yang akan berpindah tugas ke RTM Limbang dan pada masa yang sama meraihkan kedatangan pengurus stesen RTM Miri yang baharu, Tabat Sakai. Penglibatan para guru dalam bidang sukan dapat membantu mereka mengelak tekanan terhadap bebanan tugas yang diamanahkan. Menteri Muda Sukan Datuk Lee Kim Shin berkata, melalui penglibatan ini guru-guru mampu mengurus tekanan dengan cara yang betul, justru membolehkan mereka lebih santai dan ceria ketika bertugas sekaligus mengelak timbul masalah dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Datuk Lee memberitahu bahawa besukan juga dapat meningkatkan tahap kesihatan guru-guru selain memberi kecergasan dari segi fizik ke dan mental. Beliau berucap semasa merasmikan Majlis Penutupan Pesta Persatuan Sukan dan Kebudayaan Perkhidmatan Pendidikan PSKPP Daerah Miri di Miri. Bercakap mengenai pesta sukan ini, beliau berharap agar ia diteruskan pada masa hadapan bagi menggalakkan penyertaan lebih ramai guru. Antara acara yang dipertandingkan termasuk menyumpit, badminton, catur dan futsal. Pemenang bagi setiap kategori akan ke pertandingan PSKPP peringkat bahagian pada 21 hingga 23 hari bulan ini di Marudi dan PSKPP peringkat negeri yang akan berlangsung pada 18 hingga 19 September di Bandaraya Miri. Pada majlis ini, Datuk Lee turut mengumumkan geran kerajaan sebanyak RM20,000 kepada jajatan kuasa pesta tersebut bagi membolehkan mereka melaksana aktiviti-aktiviti. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung nasional lima petang ini.